Over entertainment video nadie lo ve como hacer los hacer que te gana el ver un bocinito. Ήτσι λέξου σούκα. Τύρωση και... Νόμα τίνι. Τα οκρέμα σαχώ. Άρς. Ανά καί. Ρώστε. Ρώστε. Να τι. Νερό. Σέβανα. भाई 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 मैं किसन कहां कहां कथा कथा वो तो सही मानो साखी सही मानो चार चार काम ना आना चल यार चार ना कहीं था इन्हें खा के एक हाथ नुच रही ना आना तम तक मनु को फंसी है ना हम शिया शिया हो दिखे और दस चिमला मुसी सीटे अब ला हम सा शिया शिया ने हिंदी कहीं नहीं नहीं एक हाथ नुट ठीक देंगे खा मन मन खा ठीक मोरा ओ हो ना किन्हों हो ना किन्हा Hold on, I'll order ball pizza. Iko, bazar ni wahan tu mana wahan sok pegre day. Engzau ka, engzau. Kisah ke wak bah, kisah ke wak bah. Neng arak panas sili ada. Sungai ya. Mana semua, salah kalau mah, total kampung. Salah hantu mana, baru sungai hantu. Pui. Bukan pas deh mah, mah ya. Lab deh tong kere. Kisah ke mang sok, kisah ke mang sok. Betul si pepe itu kalau sa. Neng sungai tu sungai, bisi mah semua ni. Mana semua. Neng dah nak bisa masuk baru naik naik, yang pale, yang pale. What? Sabar dua bayi pi lawan neng. Neng anak sini aku dek, neng anak sini aku dek. Angbo, mesti jeng pale. Lama mama bayi se, mangsa bayi tu payu. Nona sah nak bagai, aku. Hengar di sana. Tama. Hengar lawan nengnya. Mena dah nak, mesti jeng pale. Di sana sahun kau pija. Senai, sama kah tangan neng le. Kau ni mahu tak pasti kau tak suai mana sih na? Oh, mahu pulang.